Salam sejahtera semua media. Jadi hari ini saya telah menyaksikan app mereka telah dilancarkan dan seperti yang telah kita maklumkan bahawa ini adalah satu sukan yang telah diwatakan dalam Akta Pembangunan Sukan kita. Jadi dalam akta kita panggil dia air sport, okay? Dan dia ada banyak disiplin di bawahnya. Menariknya, selepas mereka diwatakan, bermaksud sekarang perkakas peralatan yang mereka guna itu juga boleh menggunakan tax deduction yang telah kita umumkan sehingga RM1,000. So drones and then even paper planes, semua ini adalah di bawah air sport. Kementerian Belia dan Sukan mahu mewujudkan kerjasama dengan persatuan ini untuk melihat bagaimana kita boleh membangunkan kursus-kursus TVET, kerana kita nak TVET di bawah Kementerian Belia dan Sukan lebih kepada industri sukan, supaya anak-anak muda yang mempunyai minat terhadap TVET boleh mendapatkan kemahiran-kemahiran berkaitan dengan sukan. Jadi KSU telah menyatakan bahawa beliau akan duduk bersama persatuan untuk melihat bahawa disiplin ini mana satu TVET yang mungkin KBS boleh bantu. Okey. So accessibility kepada sukan ini sangat menarik kerana dengan kertas sahaja, kanak-kanak kita boleh cungkil bakat. Okay, dan dengan adanya sports aviation ini, saya percaya minat kanak-kanak terhadap mata pelajaran sains akan meningkat di sekolah. They will learn about physics. There will be special interest now because this is now a sport.